Swim. Swim. We did not even swim. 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 Go. Jump. Swim. Swim. Jump. Go. Run. Run. Swim. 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 I jump. Jump. Go. Swim. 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 Go. Swim. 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 Go. Run. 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 Hi. Swim. Swim. Fly. Fly. Go. De cum Felicia fly? Cum Felicia fly? Ia ne arat cum fly Felicia. Fly. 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 Go. Go. Bravo. Run. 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 Jump. Good defense, Daniel. I fly. Go. Swim. Swim. Fly. Jump. Felicia, acum Felicia. Fly. Fly. Go. Run. Jump. Swim. Bravo. Hai să aplaudem. Hai să aplaudem. Bravo.